Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan Tech is Home. Kepada anda yang pertama kali melawati kami mohon agar anda subscribe channel kami supaya anda tidak terlepas video-video baru kami. Okey, pertama sekali anda perlu install aplikasi IFTTT yang mana anda boleh dapatkan dari Apple Store atau Google Play. Setelah install, buka aplikasi IFTTT. Klik pada search dan type EZVIZ dan tekan enter. Okey, berikut adalah list applet yang ada bagi EZVIZ. Pilih services. Pilih connect. Ia akan membawa anda ke laman web EZVIZ untuk pengesahan akaun. Login menggunakan akaun EZVIZ anda dan tekan sign in. Pilih authorize. Setelah berjaya disambungkan, ia akan kembali ke menu pilihan tadi. Jika anda mahu, pilih get an email when your EZVIZ camera sense motion. Pilih turn on. Di dalam settings, pilih kamera yang anda ingini bergantung kepada kamera yang telah dipasang pada aplikasi EZVIZ. Pilih jenis alarm type. Contohnya PIR event, tekan save. Kemudian pilih applet yang anda perlukan dari list-list yang telah disediakan. Contohnya, when EZVIZ sense motion, send SMS. Seperti tadi, pilih kamera dan jenis alarm type. Masukkan nombor telefon berserta kod negara tanpa simbol tambah. Masukkan mesej yang anda ingin dihantar kepada anda jika kamera mengesan gerakan. Kemudian tekan butang save. Okey, yang ini pula akan membuat panggilan ke telefon ini, iaitu telefon yang telah dipasang dengan aplikasi IFTTT. Tekan save. Okey, berikut adalah 3 applet yang telah kita pasang untuk kamera EZVIZ kita. Buka aplikasi EZVIZ, pergi kepada setting pada kamera anda, pilih alarm notification, onkan alarm notification. Okay, seperti saya dah on. Anda boleh pilih motion detection area jika anda ingin menetapkan kawasan yang anda ingini. Setelah selesai, pilih save. Kepada sesiapa yang terlepas, caranya boleh lihat video pada link di atas. Okey, itu sahaja untuk kamera setting. Okey, sekarang kita akan lakukan pengujian ke atas setapan yang telah kita lakukan tadi. Okey, saya cuba trigger kamera menggunakan tangan. Okey, mesej dari aplikasi EZVIZ telah pun masuk. Okey, kita boleh lihat imej yang telah ditangkap. Okey, sekarang kita tunggu panggilan dari IFTTT. Okey, kita telah menerima panggilan dari IFTTT. Pilih accept.
Kami ingin memohon maaf kerana suara di dalam panggilan tidak berjaya direkam. Suara tersebut hanya memberitahu tujuan panggilan dibuat kerana tetapan yang telah kita buat sebentar tadi. Kami telah menambah satu lagi applet iaitu bagi IFTTT menghantar email kepada kami jika berlaku trigger. Berikut adalah email yang dihantar. Bagi memastikan IFTTT memberikan respon yang pantas, tetapan ini perlu dibuat pada aplikasi IFTTT. Tetapan ini hanya untuk Android 8.0 dan ke atas sahaja. Buka aplikasi IFTTT. Pilih settings pada penjuru kanan atas. Pilih sync option. Onkan run Android battery and Wi-Fi applets faster. Okey, terima kasih kepada anda yang sudi bersama dengan kami sehingga ke hujung video. Jika anda rasa video ini serba sedikit dapat membantu anda, sila like video ini dan jika anda mempunyai pertanyaan atau komen, boleh isikan pada ruangan di bawah. Kami mohon supaya anda subscribe pada channel Tech is Home dengan menekan butang subscribe di bawah kerana kami akan membawakan lebih banyak video berkenaan dengan produk-produk IoT. Dan pada yang minat dengan teknologi smart home ataupun home automation, kami akan berkongsi cara menjadikan rumah anda lebih pintar. Sehingga bertemu lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.